She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Assalamualaikum and hi everyone, welcome back to my channel. Untuk video hari ni, Kis nak buat unboxing nail salt yang Kis beli daripada shenzhou2.my. And untuk semua link barang, Kis akan letak dekat description box. Untuk barang pertama yang Kis beli is this 24 pieces jelly gel sticker yang digunakan untuk melekatkan kuku palsu. Kuku palsu ini mempunyai pelbagai jenis dan reka bentuk yang sesuai untuk digunakan kepada semua jenis kuku. Seterusnya, barang yang Kis beli ialah 24 pieces kuku palsu dengan kod R010. Di bahagian belakang kotak paket ini, dilengkapi dengan instruction dalam penggunaan kuku palsu ini. Juga, kuku palsu ini bersifat lutsina kilat yang berwarna merah jambu dan juga bercorak bunga. Selain itu, Kis juga beli kuku palsu dengan kod R040. Bagi setiap pembelian kuku palsu ini, akan dilengkapi dengan gam yang percuma. Untuk kuku palsu yang Kis pilih ni, Kis pilih kuku palsu yang bersifat matte pink dan juga bercorak buah peach. Comel kan? Bagi kuku palsu yang ketiga, Kis beli kod R009 yang bersifat lutsina kilat dengan corak telur, dot dan lain-lain. Kuku palsu ini disediakan dengan 24 reka bentuk kuku yang pelbagai. Dan tak lupa, Kis juga beli kuku palsu kod R027 yang bercorak coklat marble kilat. Dan macam biasa, di bahagian belakang kotak ni ada instruction dalam cara penggunaan kuku palsu ni. Untuk pakai kuku palsu ni, Kis akan lekatkan gel stiker terlebih dahulu dekat kuku Kis. And lepas tu, Kis akan lekatkan kuku palsu tu dekat atas gel stiker. Dan voila, cantik kan corak ni? Untuk kuku palsu yang kelima, Kis pilih kod R014. Kuku palsu ini berwarna merah jambu with a gradient white. Kuku palsu ini bersifat seperti kuku-kuku yang lain, iaitu kilat. Bagi yang terakhir, Kis beli kod R030 yang berwarna krim dan merah jambu. Kuku palsu ini juga mempunyai corak garisan putih dan sifatnya merupakan kilat. Untuk style kuku ni, Kis pilih untuk pakai corak plain je supaya nampak simple. Sekian, sampai di sini sahaja video Kis kali ini. Thanks for watching. Till we meet again next time. Bye!